enfants, Raja Mudamusa, sebentar saja lagi. 7 km and a 5 km run. Have a quick run, people. We're gonna count together. Everyone, please count with me at the count of 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! This one is Uncle Grandpa. Extend our sincere thanks and gratitude to His Four Highness, Tony Hilotama, Regular Jafar, Regular Mabuse, for his royal consent in flagging off the 7 km and 5 km run. This will be a fantastic morning, such fantastic weather. Ladies and gentlemen, we hope that this great morning you will witness Ito in a different view, not by driving, not by sitting on a motorbike or cycling, but by running in this morning's Ito International Run. With over 17,500 participants, this definitely will be a record for us to remember. We hope the next year, please be informed, this happens to be an Ito International Run, not walk. So please run, because you're blocking the actual runners from behind. So ladies and gentlemen, you can walk halfway if you want to, but yeah, please run as soon as possible for us to clear the backlog and also the jam behind you. So please, kalau boleh, kita berlari dulu oleh kerana kita tak nak menghalang. This is Ipoh International Run, ladies and gentlemen. So if you want, you can get form for me next year. They ask you to take time to start if you want to walk. Okay, but now please run. It's good for you. The faster you run, the more cholesterol you lose. So please, run, run, run. Okay, still have this Pasir Pinji. Oh, walking so slowly, smiling. Because this morning, ladies and gentlemen, we can see many people from different places, faces. Friendship and the spirit of sports. Putting family members together, putting members of the schools together under this fantastic run. We hope that you'll be able to look into in a different perspective of running, and we wish you a fun run, ladies and gentlemen. Wow, some of you running so fun. Malaysia yang dapat menjarai yang diperintahkan. Terima kasih sekali kepada para peserta yang masih lagi di garisan permulaan. Ini 15 years old. Wah, telah pun tiba ke garisan pertama. Saya ingin pelawa kepada semua peserta-peserta. Ini telah pun merupakan salah satu 15 minit perjalanan tadi sampai sekarang masih lagi belum habis. Peserta-peserta nak mulakan pertandingan harian. Keep, let's go, go, go to the sound, go move around, let's go right now, buddy people. Let's go, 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 come on. Eye to the eye and eye to the arm is two to the down and two to the drop. Let's go, go, go to the sound. IIR, let's go right now. Come on, people. Let's go. Come on. Thank God, finally the line ended. Oh, see the D category, ladies and gentlemen, M category coming back, getting really busy right now. Ito International Run 2012 held for the 17th consecutive time. This happens to be a really, really great morning, a morning for us all to have fun, the Bond family members. For the 21 kilometer run, which has not arrived yet, they must be a 3.2. And right now you can see at the ending part, our two Kenyan runners. I think, let me see, this one going to Kenya is wonderful. Yeah, there you go. Great battle here, but unfortunately you went to the wrong end as well. You can already see the first three runners going down to the finishing line, the first four. Thank you very much, Asante. There you go again. You can see from Kenya winning the first five top positions. Sorry, sama dengan dia. Itu dia. Terima kasih. I'm not afraid of the dark.
Hari yang paling gembira bagi saya
kerana didapati bahawa Ipoh International Run 2012 sempena tahun merawat Perak begitu cemerlang sekali, kerana pernyataan daripada 17,425 peserta bagi semua kategori, dan ini adalah merupakan rekod baru yang kita capai pada tahun ini, dan ini adalah juga adalah hasil daripada sokongan pelbagai pihak, termasuk Kerajaan Negeri, Tourism Perak, Tourism Berhad, Tourism Malaysia, para-para penaja yang tidak kurang daripada 19 orang penaja yang telah sama-sama mempromosikan Ipoh International Run 2012. Kejayaan ini adalah hasil komitmen juga daripada pegawai-pegawai dan kitangan saya dan juga Persatuan Olahraga Perak yang membantu kita daripada awal hingga akhir di segi teknikalnya. Jadi apa yang kita dapat lihat tadi, nampaknya Kenya masih memonopoli larian ini di samping sedikit saingan daripada Thailand. Pada tahun ini Thailand tidak kurang menghantar peserta lebih kurang 100 orang. Walau bagaimanapun Kenya yang menghantar lebih kurang 23 orang telah berjaya juga memonopoli larian ini. Apapun saya yakin pada masa-masa depan negara-negara di mana Singapura, Indonesia dan lain-lain dapat serta menyertai dan memberi saingan kepada peserta-peserta Kenya. Dan kita dapati peserta Kenya ni begitu committed untuk berlari dan menjadi pemenang. Mungkin dengan badan atau fizikal mereka yang begitu fit dan cuaca yang agak panas sekarang memang sesuai untuk mereka. Dan diharapkan pada tahun hadapan, pada tahun 2013, yang mana kita akan meraihkan atau menyambut ulang tahun ke-25 Ipoh International Run 2013 nanti akan lebih mantap dan lebih baik daripada apa yang kita ada pada tahun ini. Segi pelepasannya nampaknya tidak ada banyak halangan hari ini. Saya dapat dipahamkan oleh Puan Hajah Akma bahawa ketua operasi lah bagi IAR ini tidak mempunyai masalah hari ini di segi pelepasan dan sebagainya. Dan kita pukul 9.30 sudah mendapat keputusan dan disahkan dalam pukul 10, yang mana cukup cepat kalau dibandingkan pada tahun-tahun yang lepas, iaitu pukul 11 pagi. So, sekali lagi saya ucapkan terima kasih juga kepada media yang telah memainkan peranan penting untuk mempromosikan Ipoh International Run, dan jasa-jasa daripada media, rakan-rakan media sangat-sangat saya hormati dan saya hargai, dan itulah pembangunan sebuah negara ataupun negeri ataupun bandaraya bergantung banyak kepada peranan yang dimainkan oleh pihak media untuk mewar-warkan, memaklumkan kepada masyarakat tentang apa yang berlaku dan apa yang baik ada tidak baik. Dalam konteks Ipoh International Run ini, pihak media telah memainkan peranan penting daripada saya ingat 3 atau 4 bulan yang lepas membuat promosi bagi pihak Majlis Bandar Ipoh. Sekian, terima kasih.